Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala li Sayyidina Muhammad fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma wa saharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihna wa tayra wa kunna fa'ilin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala diberikan kepada kita ini nikmat yang paling besar, iaitu nikmat kehidupan, di mana kita mengimani kehidupan ini adalah hak Allah Subhanahu wa taala. Bukan hak kita. Itu yang paling mustahak sekali. Mak J, hidup ini kita rasakan semuanya hak siapa? Allah. Hak siapa Mak J? Hak siapa Mak J? Siapa? Allah. Hak siapa? Kita mesti ikhlaskan diri kita. Bagus Ipan. Kita merasakan betul-betul diri kita ini kepunyaan Allah Subhanahu wa taala. Barulah hidup kita terasa indah. Tapi kalau kita rasa hidup ni kepunyaan kita, kita akan gunakan mengikuti hawa nafsu syahwat. Maka tak indah, tak ada kemanisan. Hidup kita tak tentu arah. Tolak ke sana ke sini, kejap rasa bahagia, kejap tak bahagia. Kejap kan apa kita tak setuju, kejap kan kita setuju. Kejap kan kita rasa okey, kejap rasa tak okey. Tapi kalau kita betul-betul rasakan hak ni kepunyaan Allah, hilang kedirian kita, maka kita akan berasa tenang dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang mustahak. Kalau kita tak faham, maka hidup kita akan jadi innal insana lafil hus. Dalam apa bang? Kerugian. Bagus Ahmad Ifan, tengok Ifan dah mula tangkap maknanya. Ifan boleh jawab maknanya. Tu. Kita nak begitu, makna kita prihatin. Kita ambil tahu betul-betul. Itu menunjukkan kita menumpukan perhatian betul-betul. Jangan lagi kita nak bergerak sana, bergerak sini. Mak J simpan dulu tu Mak J. Jadi kita lihat kehidupan kita sejauh mana. Sejauh mana kita rasakan kita dengan Allah. Sejauh mana? Adakah kita bila kita bergerak, bila kita berjalan, bila kita bercakap, bila kita dengan siapa-siapalah, bila kita bersendirian, siapa yang kita rasakan? Kehadiran siapa yang perlu kita hadirkan? Wa huwa ma'akum ainama, dia aja. Di mana pun kita nak rasakan dia tu dulu. Boleh tak kita bawakan dalam kehidupan kita? Boleh bang? InsyaAllah bang. Jadi faham betul-betul anak-anak abang ni, abang nak rasakan betul-betul Allah je. Kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita rasa ada lagi kedirian kita, merasa ada lagi makhluk lagi. Kita nak merasakan Allah je. Itu hablum minallah. Bila itu perhubungan kita dengan Allah cantik, nanti perhubungan dengan makhluk wa hablum minan nas akan jadi cantik. Tapi kalau kita dengan Allah sendiri dah kita tak takut, kita dah rasa kita yang ada kuasa, kita dah mensekutukan Allah. Bila dengan Allah kita dah sangkut perhubungan, dengan makhluk nanti lagilah rosak. Jadi pertama perhubungan kita mesti pastikan akhlak kita baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Bila baik kita betul-betul akhlak kita dengan Allah, maka dengan
makhluk Allah, Allah akan jaga perhubungan kita dengan makhluk Allah. Itu janji Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi bila kita dah dengan Allah masalah, nanti Allah akan hantar yang bermasalah juga makhluk jumpa pada kita. Tak kena je nanti. Diri kita ni buat ni tak kena, buat tu tak kena, sebab kita mementingkan diri kita sendiri, nafsu kita sendiri. Dengar Mak Haji, tahu tepi dulu Mak Haji nak anak abah, tahu tepi dulu nak. Tak boleh jaga adab tahu tepi. Tolong jadi kita kena tumpukan perhatian. Ini ilmu hak, ilmu yang sangat mustahak, penting. Kita perlu tumpukan perhatian kita supaya kita dapat mengamaliahkan dia dalam kehidupan kita. Beruntung kita. Bila kita dapat ilmu ni, orang lain sampai solat istikharah 10 tahun, 20 tahun nak jumpa, nak dengarkan cerita yang ni. Baru dapat. Sungguh-sungguh tiap-tiap malam mohon. Kita alhamdulillah dah depan mata begini. Allah dah bukakan ilmu ni di hadapan mata kita. Tapi kita tak hargai. Kita gelak-gelak, kita macam anggap benda ni macam main-main. Tak serius. Abang dah suruh simpan dah tu. Tak tahu nak dengar cakap siapa lagi kan. Tu. Jadi kita punya proses tadi pertama sekali adab, apa cakap, akhlak. Bila kita dah dengan seorang makna yang menyampaikan risalah, kalimat-kalimat yang suci, bila itu kita tak ada akhlak, habis kita. Tak ada nilai harga diri kita. Dia pertama sekali akhlak. Jangan ada membangkang dalam diri kita, betul-betul kita tumpukan perhatian. Baru boleh masuk. Kalau tidak, kalau tak ada kesucian, kita ada pembangkangan, ada diri kita, ada tak puas hati lagi. Benda kotor dalam badan kita. Macam mana benda suci kalimat ni nak masuk? Jadi kita kena proses buangkan. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi qad zahrak. Itu maknanya Allah tu dah buangkan semua-semua. Jangan kita ingat yang lain lagi. Kita angkat balik. Bila kita nak betul-betul nak rasakan betul-betul dengan Allah? Bila kita nak bawa watak kita betul-betul, kita sayang pada Allah, kita ingat pada Allah, kita asyik dengan Allah, kita sentiasa tumpukan wa ila rabbika farghab. Tumpuan kita betul-betul dalam hidup ni Allah lebih kita utamakan. Bila kita nak betul, sebab Allah pernah tak tinggalkan kita, Mak Haji? Tak pernah. Allah pernah tak berpaling pada kita, Muhammad? Tak pernah. Sayang Allah dengan kita. Bagi kita rezeki macam-macam, tak terhitung. Bila kita nak betul-betul dengan Allah, bila kita nak sungguh-sungguh dengan Allah, bilanya. Kita benda-benda lain kita boleh sungguh-sungguh, tapi mengapa dengan Allah SWT kita boleh? Ini proses kita nak mengenal diri, mengenal Allah ni, supaya kita nanti bertambah rasa cinta dengan Allah, asyik dengan Allah. Kemana pun kita pergi, kita rasa bahagia dengan Allah. Kalau kita lupa pada Allah, ada rasa diri kita tak bahagia. Abang anak-anak abah semua dalam YouTube ni maknanya utamakan gitu. Kebahagiaan adalah bila kita rasakan wujudnya Allah tak ada diri kita. Itu bahagialah kita. Tapi selain daripada itu, kita rasa lagi ada diri kita, mana itu tidak bahagia nama dia. Ajar diri kita begitu. Utamakan siapa, Mak Haji? Allah. Jangan kita maknanya utamakan hawa nafsu syahwat kita. Kalau tak dapat kehendak kita, kita nak memberontak. Kita nak tunjuk perangai kita yang itu semua benda batil, benda yang akan merosakkan diri kita. Kita kena buangkan sifat-sifat perangai itu. InsyaAllah ya anak abah. Muhammad. Tu. Pergi ambil cendol tu. Buka makan. Letak dalam mangkuk kongsi. Jadi alhamdulillah. Mudah-mudahan
apa yang kita dapati pada petang ini bermanfaat ya. Dan saya sekarang ni tak boleh nak cerita banyak-banyak pasal itu tombak-tombak menghala pada saya ni dah terlalu banyak. Jadi faham sendirilah, saya boleh cakap sikit-sikit sekarang ni sebab terlalu banyak sangat dah. Fitnah tu dah banyaknya, tombak, ibarat tombak-tombak dah terlampau menekan-nekan dah terlalu dekat sangat dah, dan banyak keliling saya sampai saya kena cakap tu ada batasan untuk nak kawal tadi fitnah ni tadi itu tadi. Jadi ini menandakan maknanya saya bersyukur, alhamdulillah, sebab biar keliling saya tombak banyak macam mana pun sebab saya tak percaya tu semua boleh membunuh saya. Apa yang boleh membunuh saya adalah Allah. Sampai waktu dia saya wafat, saya bukan salahkan tombak-tombak tu semua, tapi dah sampai waktunya Allah takdirkan tombak mana yang menikam saya, Allah yang takdirkan, bukan tombak tu, tapi Allah yang mentakdirkan tombak tu menyusuk saya untuk mati dalam keadaan saya nak mengesahkan Allah SWT. Itu yang paling besar. Banyaknya tombak tu saya tak heran tu. Sebab tu semua tak boleh membunuh saya. Walaupun dah dekat dengan saya, banyak keliling saya tetap berpegang, Engkau aja ya Allah yang jaga. Kau ya boleh yang, sebab aku tidak pernah ada yang ada Engkau, dan matikan aku dalam keadaan mengesahkan Kau, membesarkan Kau. Jangan sampai aku terpengaruh dengan keliling aku. Tolong ya Allah, Kau pelihara aku ya Allah, Kau amankan diri aku dengan Engkau aja, hingga aku lebur hanya ada Engkau ya kan, nyaksikan Kau. Jadi itu yang kita nak tegurkan pada penghujung zaman ni. Kita akan menghadapi yang begitu, keadaan yang akan bertambah sulit. Bukan saya nak menakut-nakutkan, tapi itulah sebenarnya. Supaya bila kesulitan tu, dalam kesulitan tu ada kesenangan. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri. Dalam kesulitan tu tadi kita ingat Allah akan janji ada kesenangan. Yang mustahak kita ingat Allah lah. Segala-gala kesulitan tu juga Allah yang hantar kepada kita untuk kita supaya dia tetap dengan Allah. Setengah-setengah. Jadi gembirakan hati kita. Biarlah, tak apa. Yang penting aku nak Engkau ya Allah. Jangan sampai Engkau tak ada sudah. Itu masalah besar. Itu sangat besar. Jangan sampai Engkau tu tak dengan aku. Maknanya aku nak selalu dengan Engkau ya Allah. Tolonglah ya Allah. Yang lain tak apalah, buat macam mana pun. Aku yang penting aku nak tetap dengan Engkau ya Allah. Itu ya makna pakaian kita pengakhir zaman ni. Kita nak selalu pegang pada kedudukan itu tadi. Ya? Dengar tak Makcik? Tak bawah dulu Makcik dekat atas. Ya? Dengar tak Abah cakap tu? Ya? Jadi itu kita nak berpegang insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-mukasyafa ghaibul fuqara ila siratal mustaqim, ila siratal mustaqim, ila siratal mustaqim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnianya dapatlah kita menyatakan sentiasa keesaan diri Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Taala sentiasa membinasakan diri kita, meleburkan diri kita hanya untuk hala tuju yang tak lain, iaitu mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Jadi perbincangan serba sedikit tadi yang diperbincangkan oleh Ustaz tadi, mana pentingnya dalam diri kita adalah bersama Allah Subhanahu wa taala. Kehidupan harian kita ni janganlah ada diri kita, jangan mengadakan diri kita. Kita tetap menyatakan keesaan diri zatnya itu. Sebabnya berada dalam keadaan dan kondisi yang amat-amat berbahayalah bila kita mengadakan diri kita. Semua yang dikatakan mengadakan kedirian ni semua akan melulu terus menembak kepada ke arah kedirian. Jadi kita apabila kita tetap dengan Allah Taala yang dikatakan wa qadha rabbuka alla ta'budu, maknanya
sentiasa berkehidupan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun kita sentiasa berkehidupan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, musuh kiri kanan depan belakang tetap ada, memang ada. Seperti mana yang diperbincangkan tadi. Tetapi itulah yang dikatakan kondisi kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita jauh dengan Allah Subhanahu Wa Taala, tak menyatakan esa Allah, maka keadaan yang tidak selamat dalam diri kita ni. Tapi kita tetap dengan Allah Ta'ala pun tetap ada, maknanya Allah Ta'ala menyuruh kita agar menyatakan menyatakan keesaannya juga. Jadi persiapan demi persiapan, mudah-mudahan kita nyatakan persiapan kita ni supaya meletakkan diri kita ni 24 jam dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita memang kita tak mampu. Apa yang dikatakan kemampuan kedirian tu memang diri akan tidak mampu menyatakan apa-apa yang di hadapan kita. Maknanya Allah Taala juga yang kehadapan menyatakan apa jua pentadbiran dan pentakdirannya. Sekian daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah apa yang diucapkan tadi oleh saudara kita tadi. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita pegang betul-betul daripada luahan rohani kalimat-kalimat Rabbi suci. Jadi tak ada apa sebenarnya. Kehidupan kita ni hanya pentajalian dirinya. Jadi jangan kita melebih-lebih sangat, merasakan seolah-olah hidup kita ni kepunyaan kita. Bila kita rasakan kepunyaan kita, itulah tak ada makna sebenarnya. Sebenarnya hidup ni nak menceritakan diri dia aja. Apa ada kita ni? Tak ada. Jadi kalau kita kata kita banyak ibadah, kita banyak puasa, kita banyak bersedekah, itu maknanya kita tertipu lagi tu. Bukanlah saya cakap tak boleh buatlah semua tu, tapi perlu diingat kemanisan itu tadi, keseluruhan itu adalah bila kita merasakan bukan kita yang melakukan kehendak itu, melainkan rahmat Allah. Itu yang paling kita nak duduk. Jangan tertipu. Tu. Itu kita olahkan. Supaya tu cakap tadi, kalau selagi kita tak faham la ilaha illallah, kita ada lagi diri kita, maka kita tak faham, kita tak dapat olahkan makna, tak jadi arif tentang apa makna la ilaha illallah. Masih ada lagi diri kita nak mengaku kita buat ni, kita buat ni, kita nak ingat balik kita dah lakukan benda ni. Jadi itu semua akan jadi beban. Itu akan jadi berhala-berhala apa yang kita dah lakukan tu. Kita ingat kita dah tolong orang, kita dah lakukan ibadah ni, ibadah. Itu kita ingat yang lama-lama, itu kita membuat berhala. Sebab kita nak ingatkan Allah balik apa yang telah Allah Ta'ala izinkan kita buat. Tak ke Allah yang berbuat tu semua? Mengapa kita nak ingatkan balik Allah Ta'ala? Jadi yang hadapan kita ni selalu kita rasakan dia aja. Itulah paling mustahak. Jadi kita masih lagi berundur ke belakang atau mengingat-ingat kita punya pekerjaan, itu kalau kita undur ke belakang, kita mengingatkan dia semua, tak apa. Ini masalah kita mengingat ke belakang, kita mengingat diri kita. Jadi yang dalam kita mengingat tu tadi, masuk bisikan-bisikan nafsu syahwat kita, wah kau bagus, kau datang bisikan dalam kita mengingat ke belakang. Cuba ke depan juga, jangan kita masuk dia semua. Jangan kita masukkan kita ada bahagian dalam tu, ataupun makhluk ada bahagian. Jangan. Dia semua yang menyusun tu semua. Semua yang ramai dalam tu kita nampak semua dia juga susunan dia. Wing kanan, wing kiri, apa semua. Iblis ke apa, semua kita nampak dia semua belakang penyusunan tu. Itu orang yang bijak, orang yang betul dia kenal diri, kenal Allah. Itulah sifat Rasulullah SAW, sifat-sifat orang-orang yang benar-benar berada di dalam beribadah kepada Allah, kata Allah. Dia tak ada merasa kedirian dia. InsyaAllah sama-sama lah kita lakukan, mudah-mudahan
apa yang kita dapat, kita amalkan, Allah akan kurniakan lagi ya. InsyaAllah sekian. Terima kasih perhatian. Mohon maaf atas kekurangan. Wa'afu minkum. Ada rasa kedirian dalam menyampaikan. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.